Can you get rubber? F. Oh, F. Ah. Nak, nak. Dia turun dulu baru boleh. Okay, alright. Tak apa, saya pun nak pergi F. F lah, saya. Tersilap masuk kot. Macam kan nak pergi atas, lepas tu dia nak pergi bawah. So, tadi button atas bawah yang kami masuk sebab button kat atas. Oh, sebab dia tak masuk. Oh, dia macam tak tu. Belum. Honey. Okay. Thank you. You're welcome.